Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Banyak kamera kita nampak belakang. Pada pagi ini saya mengaturkan visi bagi pihak NGO-NGO kaum India yang mana mereka ingin menyuarakan ketidakpuasan hati mereka lah terhadap pemilihan calon yang diturunkan oleh UMNO Barisan Nasional untuk bertanding di Parlimen P108 Shah Alam. Calon UMNO BN P108 ataupun Datuk Azhari, dia terlibat dalam demonstrasi Kepala Lembu yang telah diadakan pada tahun 2009 ya. So benda ni berlaku berhubung dengan satu kuil yang pada ketika itu berada di Seksyen 19 di kawasan perumahan ya, Seksyen 19 Shah Alam, di kawasan taman perumahan yang dibina oleh PKNS. Kuil itu adalah peninggalan daripada zaman Shah Alam ladang getah ya, dan mungkin ianya kuil ladang simpang renggam ya. Dan bila PKNS beli tanah itu dan tukar jadikan taman perumahan, mereka tidak memindahkan kuil tersebut ataupun meletakkan satu tempat kawasan yang berkenaan untuk diwartakan sebagai kawasan rumah ibadat bukan Islam. Mereka membina rumah-rumah di keliling kuil itu, dan di dalam prospektus mereka ataupun brosur mereka tentang taman perumahan berkenaan, tapak kuil itu juga ditunjukkan sebagai rumah teres 2 tingkat ya. Maka apabila orang beli rumah keliling tapak kuil itu, mereka terkejut kerana mereka dapati bukan rumah teres 2 tingkat di situ, tetapi sebaliknya ada kuil yang lama yang tak disentuh ya, tetapi berhampiran, malahan berdepan dengan rumah mereka ya. So ini menyebabkan penduduk membantah ataupun bersuara meminta PKNS untuk memindahkan kuil tersebut, dan PKNS berjanji untuk melakukannya. Tetapi perkara ini telah berlanjutan, kalau tak silap saya, lebih daripada 10 tahun ya? Dan ini menimbulkan kemarahan penduduk di Seksyen 19. Maka bila kami menang pada 2008, kami telah didatangi oleh penduduk yang duduk di taman perumahan itu, di mana mereka tak puas hati dengan tindakan PKNS dan janji-janji mereka, dan juga kaum India yang pergi ke kuil berkenaan. So dua-dua nak cari penyelesaian ya. So apa yang kita usahakan ialah kita cuba cari tapak tanah yang alternatif, dan di antara cadangan adalah tapak tanah yang ada di Seksyen 23. Yang pertama adalah di Seksyen 23 di pinggiran ya, taman perumahan di Seksyen 23. Dan apabila diberitahu bahawa kita nak bina kuil itu, jaraknya daripada rumah yang terdekat paling kurang pun dalam 400 meter lah ya, paling kurang dalam 400 meter daripada rumah yang terdekat. Kalau dekat Seksyen 19 tu dia betul-betul depan rumah ya, buka pintu ada seberang jalan kuil ya. So kita ingat bahawa 300-400 meter ianya tidak menjadi masalah ya. Tetapi adalah sebahagian daripada penduduk di Seksyen 23 itu mereka membantah, dan berlakulah demonstrasi Kepala Lembu ya.
So hasil daripada itu, maka kita dah buat dialog dengan mereka. Ya, kalau tuan-tuan cari baliklah newspaper punya berita pada ketika itu, walaupun menteri besar datang, ya, mereka penduduk itu dengan penyokong-penyokong mereka tidak membenarkan perbincangan diadakan, menimbulkan keadaan huru-hara, sehingga akhirnya sesi dialog itu terpaksa dibatalkan, ya. Dan akhirnya nak selesaikan, maka kita berikan tapak di Seksyen 23, tetapi di kawasan industri yang sekarang ni lah, tapak kuil itu ataupun kuil itu telah pun dipindahkan dan ada di Seksyen 23, dan tanah yang mereka bina kuil itu diwartakan sebagai tanah untuk rumah ibadat bukan Islam, ya. Ini bukan diorang dapat grant, ya. Ini memang biasa, takkan diberi grant dia. Pasal kalau beri grant boleh jual dan sebagainya, selalu dia wartakan sebagai tapak rumah ibadat bukan Islam. Dan alhamdulillah sekarang ini semua okey, ya. So penyelesaian yang kita buat, yang penduduk di Seksyen 19 taman perumahan tu pun okey, yang kaum India yang nakkan kuil mereka diselamatkan juga okey. So kita mencapai satu penyelesaian yang memuaskan semua pihak, ya. Hanya keterkilan amat sangat dengan tindakan yang dilakukan oleh kumpulan daripada taman penduduk taman perumahan Seksyen 23 yang adakan demonstrasi, siap dengan membawa Kepala Lembu dan sebagainya depan bangunan SUK, ya. Dan Azhari ni dia bukan duduk di Seksyen 23 pun. Dia kalau tak silap saya memang di Kampung Kuantan, tapi dia terlibat kerana mereka-mereka yang merancangkan dan menganjurkan demonstrasi itu adalah daripada pemuda UMNO, ya. Walaupun dia tak gunakan nama pemuda UMNO, tetapi kita nampak muka-muka itu semua memang semua cop dari dia pemuda UMNO, ya. So kita tahulah ni memang kerja UMNO, ya. So anyway, I'm not going to say much more. So kita ada saudara BT Gana yang daripada NGO Wami, dan beberapa lagi pimpinan daripada NGO-NGO India yang mereka ingin memberikan pandangan mereka lah, ya, terhadap pencalonan saudara ataupun Datuk Azhari Shaari dalam keadaan pilihan raya PRU ke-14 ini, dan dalam keadaan sejarah yang sebegitu yang ada yang melibatkan dirinya, ya. So silakan. Waalaikumsalam, selamat pagi kepada YB KHALID, Samad, dan pada rakan-rakan saya daripada NGO India dan pada pihak media sekali. So saya BT Gana, seorang aktivis sosial, telah berjemput rakan-rakan saya untuk sidang media ini atas satu tujuan saja, di mana kami sekali lagi tidak mahu seorang ekstremis keagamaan sebagai calon di Parlimen Shah Alam mewakili Barisan Nasional. So saya di sini bertujuan untuk membantah pencalonan Datuk Azhari Shaari yang mewakili BN di Parlimen Shah Alam di General Election 14 P108. Kami sebagai wakil-wakil NGO India telah bersebulat suara bersetuju untuk menentang pencalonan saudara Azhari Shaari di atas sebab-sebab di mana pada tahun 2009 beliau telah memprotes satu perarakan. Beliau secara tak sengaja atau sengaja tak tahulah, dia terlibat juga dalam tu perarakan kebangunan Sultan Salahuddin Shah dengan membawa kepala seekor lembu, di mana kami penganut masyarakat India kebiasaan menyembah lembu sebagai haiwan yang suci. Kami di sini terasa terhina sangat sekali atas perbuatan dia dan beliau dengan perarakan itu. Dalam perarakan tersebut, mereka memijak kepala lembu itu sebagai tanda protes untuk mengalihkan kuil Sri Mahamariamman Temple dari kawasan pendudukan Melayu di Seksyen 23.
19 From 19 to Seksyen 19 ke Seksyen 23. Perbuatan itu mahkamah pun telah menerima keputusan sama ada dia salah dan cuma mencaskan dia sebagai pemprotes, sebagai daripada pemprotes, dan cuma 1,000 fine saja mereka mengenakan kepada beliau supaya sebagai pengikut pada anjuran itu. Sekarang dan masyarakat India kawasan Shah Alam telah memaafkan beliau masa itu dan memaafkan beliau pada waktu itu juga. So sampai sekarang tak ada apa-apa. So kita pun dah macam 0-0. So supaya benda itu tak akan berlaku lagi. Tetapi sekarang Barisan Nasional telah memilih Datuk Azhari Shaari sebagai calon di Parlimen Shah Alam. Apakah ini wajar? Adakah ini satu tindakan bijak di mana seorang yang telah menghina kedudukan agama kami akan mewakili rakyat di Parlimen Shah Alam? Apakah janji bahawa perkara yang sama tidak akan berulang lagi? Oleh kerana demikian, kami sekali lagi dengan pendirian yang tegas sama sekali tidak akan mengkompromi dan membantah benda ini sekeras-kerasnya pencalonan beliau. Kami NGO-NGO India dari berbagai lapisan. Saya daripada Via Malaysia India sebagai aktiviti sosial. Ilangan nama Malay daripada Malaysian Indian Education Transformation Association. Nama saya Dikam Lutz daripada Persatuan Kebajikan Insan Penyayang Kuala Lumpur dan Selangor. Saya Jayasilan, Persatuan Kebudayaan Kesenian Samudra India, Selangor. Dan beberapa lagi NGO-NGO, lebih kurang dalam 70 NGO mewakili sebulat suara tidak akan menyokong dan bekerjasama untuk kemenangan ataupun pencalonan dia. Kami tidak akan sokong Datuk Azhari Shaari. Dan kami di sini juga sebulat suara akan menyokong dan bekerjasama untuk kemenangan bersama saudara YB Dr. KHALID di Parlimen Shah Alam P108. Kami menyeru agar penduduk di Selangor, khususnya di kawasan Parlimen Shah Alam, memberi mandat sekali lagi sebagai wakil rakyat kepada calon Pakatan Harapan kami. Sekian, terima kasih. So di sini kami ada wakil Encik Arun daripada That's okay. You already said. Yeah, I already said. Maybe any reporters from here, from Tamil paper? No, okay. So it's okay. So you want to say anything in English? Arun? What do you say? I just in Malay. English. First of all, my name is. First of all, I'm really sorry. I had to rush from Johor, so to just make sure that our voice is heard for our YB Khalid Samad. Call him to come here so that the mic First of all, I would like to apologize that I could not make it on time, 11 o'clock. I was rushing from Johor, from Cha'am. Anyway, my name is Arun Dorasamy. I'm representing Agama Mani, also the former Malaysia Hindu Sangam's national youth leader. Sebulah suara, I echo the sentiment of our friend P.T. Gana and 100 other Hindu NGOs. There's no place for Datuk Azhari, especially his involvement with the cow hate issue. And now, BN, the one that talking about perpaduan and togetherness and equality, and they have put again. Okay, this is not first time. They have they have done this one last time. We had another candidate. The one lost to a YB GE13. That was Zulkifli Nordin. Exactly the same person that was actually derogate Hinduism, derogate Indian and Hindus, and was actually given a place to run. Thank God the Shah Alam voters
has spoken and defeated him. And once more we see the same pattern returning. And now that we are giving us a space, not even a seat, giving a space for such candidate here is actually delegating the entire Hindus in Malaysia, and not only Shah Alam. And I know about a 10 plus population, Hindu population here, and the entire Malaysia will refuse such candidate. And here I would like to say, whether he's Barisan or Pakatan, such candidate have no place in Malaysia. Okay, we all living in a multiracial country. The only mantra that all of us have to abide by is respect, mutual understanding, and we know that the religious sensitivity. And here once again, what we call BN have put another candidate that actually make us so mad. You can see from my voice itself. I'm losing word. All I can say, what were you thinking? And here once again, MIC the one calling that the champion of Hindus and Indian. Where are you? Repeatedly I've been asking, okay, every time that we have a problem, there are people delegating us and all the stuff, you just go silent or go missing. And this time, let me ask directly to Dr. Subra. Okay, this is the candidate that you're going to endorse. Can I take MIC endorse Datuk Azhari? So this exactly the position that we Hindus, we Indian totally denied. And at this time, the entire Malaysia, and I worked with YB last time, and he have always supported. Matter of fact, I must say it here, 2016, we had a Maha Hindu Ilanyar Ottume Elichu Velvi, or the event is called Malaysian Hindu Unity event. He's the only YB actually supported us financially, and he did that immediately. I remember I WhatsApped him, and he immediately said, I can only afford this much, and he did it, and he did it the very same day. Thank you, YB. I did not have a chance to see you, and thank you, but this is it. Okay, so MIC, I totally hold MIC responsible for this candidacy. Okay, I haven't seen MIC came out and denounce Azhari. I demand MIC to come and denounce Azhari because it is very it's insulting to all the Indian and Hindus on behalf of Agamamani and on behalf of all Hindus. And in Tamil we said on behalf of over Tamilano, Mana ulla Tamilano, over Hindu, over Indiano. In the candidacy, they have to deny this candidacy, and I thank YB for giving us a space to voice out, and definitely you can see this one in more TV online interviews and throughout Facebook and social medias. There's no space in Selangor definitely for Datuk Azhari, and totally there's no space in Especially Shah Alam. Yeah, especially in Shah Alam. Thank you. Ada apa-apa soalan daripada Datuk, lebih bukankah ini isu lama, kenapa nak bangkitkan semula? Adakah sebab amanah terdesak ke macam mana? Tidak. bukan saya yang membangkitkan ya. Tuan, Mereka yang isu minta. lama okey, tapi kalau dia Jawab dulu. Ya. Bukan saya yang membangkitkan, dia orang yang minta supaya saya aturkan PC bagi pihak mereka. Ya. Saya ingat saya dah sebut hari itu, sepatutnya Azhari minta maaf atas tindakannya. Bukan sekadar kepada masyarakat India dan masyarakat Hindu, tetapi seharusnya dia meminta maaf juga kepada orang Melayu dan orang Islam, kerana dia menghina agama Islam itu sendiri. Kerana Islam pun tak ajar kita untuk menghina agama yang lain ya. Tapi malangnya dia bayar 1,000, ya kita tahu dia ada banyak duit, lepas tu dia diam, dia tak kisah ya. So saya rasa ini merupakan satu sikap yang tidak boleh diterima lah. So bila mereka dapat tahu bahawa Azhari dijadikan sebagai calon, saya telah menerima panggilan daripada beberapa kumpulan ya, untuk, dan juga bukan sekadar yang hadir pada hari ini, ada juga yang kumpulan-kumpulan yang lain yang sekarang ni juga sedang berkempen di kalangan masyarakat India di Shah Alam untuk menolak Azhari. Tetapi diorang minta saya untuk aturkan PC kerana mereka bukan semuanya daripada kawasan Jalan.
Tapi yang kumpulan yang daripada Kelang, daripada Shah Alam, mereka sedang mengadakan program, dan kalau tuan-tuan ikuti kempen sekarang ini, memang banyak program-program yang sedang diaturkan untuk masyarakat India oleh mereka, ya, bukan oleh kami, ya. Kerana bila dia orang dengar Azhari yang jadi calon, dia orang rasa itu satu tindakan yang tidak munasabah lah. Tuan-tuan kena ingat, para wartawan, dia punya kritikan bukan sekadar terhadap Azhari, tetapi terhadap pimpinan MIC dan Barisan Nasional, yang menunjukkan tiadanya sensitiviti langsung terhadap perasaan masyarakat Hindu India apabila mereka mencalonkan Azhari sebagai calon di Shah Alam. Dulu dah lah Zulnuddin, ya, sekarang ni letak Azhari pula, ya. So I think I can understand lah, ya, how they feel, ya. So bila dia minta saya susunkan satu PC bagi mereka, saya telah melakukannya. Walaupun kalau Azhari bukan bertanding di Shah Alam lah, kalau dia bertanding tempat lain pun, dia minta saya aturkan, saya akan buat. Pasal saya rasa memang ianya satu tindakan yang sama sekali tidak munasabah, lebih-lebih lagi dari pimpinan MIC lah. Pihak YB macam menggunakan isu ni untuk menghangatkan kembali. Saya tak menggunakan isu ni, isu tu dah ada. Lalu bila diorang dapati bahawa Azhari jadi sebagai calon, mereka tak puas hati, ya. Saya dah nasihat dah sebelum ni pada Azhari, minta maaf, ya, bukan sekadar bayar denda 1,000 lepas tu buat tak tahu, ya. Dan saya rasa BN pun sepatutnya diorang pun fikirlah sikit, ya, daripada meletakkan calon yang sebegini, ya. Kalaulah, ya, Azhari dia kata dia tak terlibat, dia hanya hadir, ya. Okay. Kalau ada orang bawa anjing masuk surau, so Azhari akan diri tengok je ke, ya? So kalau kamu ada sensitiviti terhadap menghormati agama, ya, apa agama sekalipun, dan hak penganut agama yang lain, kamu tak boleh bertindak seperti mana yang dia bertindak, duduk tengok je, ya. Tu je lah, tu pandangan saya, ya. So diorang minta saya aturkan PC ni, saya hanya memenuhi permintaan mereka. And untuk menjawab the question raised by Encik, I'm not sure what his name is. Ini isu lama actually talks about credibility seseorang. Because for us to decide who going to represent certain group and certain place, we have to go back what have we done in the past. If the past is so dirty and so ugly, do you really think we should be keeping quiet? So the idea of trying to ungkitkan this one just to get the sentiment, that's wrong. If we we had any other candidate there, we wouldn't be here. We wouldn't be rushing from everywhere else trying to come and make our feelings known. So the idea of trying to ungkit just during Pilihan Raya is BS lah. Even the same candidate is... Bukankah calon Datuk Azhari dah jumpa pengurusi kuil semua, dah berbincang? Okay, first of all tak ada, ya. Okay, to get back to your idea, ada news that Sri Parlimen Shah Alam akan berjumpa dengan Azhari, lepas tu will endorse. Benda tu tak ada, ya. Tak berlaku. Okay, tak berlaku. I can tell you to the certain, because that very night when I heard that, I called up Malaysia Hindu Sangam, Datuk Monshan, to verify the issue. There's no such thing, and no temple will come out and endorse any any candidate for that matter. Temple is off a political scene. Okay, like what mosque is. Mosque, we cannot have certain leader of the mosque come and endorse. So likewise, temple too. There's no way, and that news is fake. Betul kan? Okey. Wah, ni reporter kita pagi ni cukup hebat provokasi dia lah. So same goes if like they say yang candidate ni dia dicalonkan di tempat lain, kami akan pergi bantah di tempat sama. So kami tak akan biarkan seorang yang telah menghina kedudukan kaum India di Malaysia, khususnya di kawasan Parlimen Shah Alam, kami tak akan sokong sama sekali. So
pendiri yang kami yang But- voice out. Yeah. The whole sentiment ini have to go back to MIC. Yes. Again, once again, after 61 years, MIC doing the same thing. What they call not standing and trying to voice up their position. They are just a subservient to UMNO and BN, that's it. They are not here to defend Hindu rights or Indian rights, or don't even, not even there to listen to us, to understand our feeling, really. So I think if I want to blame anybody, strongly I blame Dr. Subra for keeping quiet. For keeping quiet, at least voice out your dissatisfaction. You always say you are the champion of the Hindus, and if such, you should have been here and said, okay, I totally disagree with this candidacy, and so on. Support the feelings of the Hindus and Indian in Malaysia, not necessarily the 10% voters in Shah Alam constituency. Daripada Yes. sesi berkempen dengan pengundi India di Shah Alam, Ya. adakah seberapa sering perkara ni dibangkitkan di dalam sesi kempen Wadi bersama pengundi India di Shah Alam? Kali ni dalam PRU ni tiap kali. Yes. Setiap kali. Banyak kali. Setiap ceramah. Setiap ceramah ya. Bukan saya yang timbulkan. Diorang sendiri yang timbulkan. Even in all WhatsApp group, there's one thing that everybody talk about Shah Alam constituency is this thing. And not only here, whether it is in Perak or whether it's in Johor. I was at Johor yesterday, Muar, Cha'a and Palo. And that was one thing they said, how can Shah Alam have a candidate that have actually derogate and insulted Hinduism? And very simple for us. What you call Azhari's candidacy is equal to Barisan Nasional's position. Simple. One question. There's only 2 days left for polling. Why bring it up now and not earlier? Is there a reason why? Because we recently did a price announcement on the 1st, I think, 1st of May. He said he's denied first. Then after that he said admit. After the nomination day. Yeah, nomination day he admit that he's one of the guys involved in the protest. Yeah. We need few days to. Yeah, it's correct. After the nomination, there was about few days. We all were trying to find out his involvement in the whole fiasco, and then trying to find out that there were case. The case were taken to court, and there were 1,000 ringgit fine were paid. There is no remorse to the issue and all the stuff. The ding dong. There were about 4 or 5 days that went. And by that time, it's already in every WhatsApp group talking about it. So quickly. And not only here. The same thing in Johor, the same thing in Perak, everywhere else. So I do not know why Datuk Azhari is so special that BN and MIC have to be quiet and taking this kind of damage. I was first approached by this group on Friday. Hari Khamis petang. Dia minta saya arrange untuk PC. Tapi sebelum saya arrange, maka saya dapat maklumat tambahan lah apa yang dia nak. So dah clarify everything on Friday, Saturday. Kalau paling awal pun saya nak buat PC tu mungkin hari Ahad lah. Tapi memandangkan kita punya reporter pun sibuk kan. So saya pun nak berilah apa semua rehat. Hari Ahad tu. So saya buat hari Isnin. Okay. So that's why it's on Monday, because I was first approached on Thursday night by this group through a WhatsApp. Dia dapat my number, dia WhatsApp, dia kata dia nak buat PC. Sebelum I arrange PC, I nak kena tahulah you nak buat apa kan. So by the time kita dah dapat berhubung dan clarify everything, it was already Friday, Saturday macam tu. So I said okay lah, we do the PC on Monday lah. So dia orang terima lah tu. How many of you all are actually from Shah Alam? I'm from Selangor, Gombak, Shah Alam. There's a few from us. I'm from PJ. Yeah. I mean, everyone is from Selangor. Exactly, and it is not even if this candidacy happened in Pakatan, we would have been here the same thing. Even though it's not a known secret that we are supporting Pakatan, but
if Pakatan management have chosen this type of a candidate as a candidacy, we would have been here saying the same thing. There is no place in Malaysia for people of such nature to be representing a multiracial society, leave alone is BN or Pakatan or anything. So trying to connect the religion and racism. There's no place. It is not in Malaysia. They let them do it elsewhere. Like what I'm a JDT anak Johor, yeah? Like what my Sultan says. My Sultan says there's a place in Afghanistan like that. You bangsa Johor lain. Ya, memang. Kita lantang. Sorry, again? Tadi you kata masyarakat India masa tu dah maafkan perkara ni berlaku. Tapi Kita tak maafkan. Okey, sebelum sebab dia tak minta maaf. Dia tak minta maaf. Dia maafkan sendiri kan. Okey, semasa 2009 benda tu kita nampak di WhatsApp, sorry, di newspaper, every berita, benda tu dia pijak Kepala Lembu tu, so protest is against him and also the group. So lepas tu masyarakat India di semenanjung Malaysia, bukan di sini, so everybody take the things like, okay, people already voice out, the court is been charged them, so we cool down and we just not talking about that. It's already past 10 years, I think about 9 years. Now the thing is come back because we are raised back the same voice, because this guy that involved in the in the protest become a candidate. So apa guarantee dan apa yang kita boleh dapat sama ada benda ni tak akan berulang lagi? See? So this is the main thing we are voice out for. So masa tu dia pemimpin UMNO, no problem. Kita tidak berkaitan dengan UMNO lah. Dia pemimpin UMNO, no problem. Dia buat macam tu, court dah charge dia RM1,000, we just let it go. Now he has been chosen as a candidate for P108. He's going to represent all races in this Shah Alam area. So we can't compromise on this lah. Kita tidak mahu pemimpin sebegini untuk mewakili semua kaum. So that's why we are here. Why we are here, as Priya asked just now, 2 days before the election, this is the mega ceramah. Everywhere people are going mega ceramah. We are here to make sure Azhari Shaari lose. We don't want him to get single vote from not only Indian, even Malays also. Through Islam, through Muslim, they won't support this kind of leaders. Asabiah, yes. Asabiah. So we don't want this. We want a very harmonic situation in this Shah Alam. That's why. Same goes to what happened. We did to Zulkifli Nordin 2013. We did the same thing. During the election, 2 days, 3 days before the election, we went Turun Padang, all out. So are you saying now you will Turun Padang? Oh yes, for sure. We already started. From now until we will be knocking everybody's door, make sure that they know the issue and they know who to choose, and choose the right candidate, the candidate that have the welfare and the sentiment of Malaysian integrity. Okay, that is definitely YB I'm not just saying because he asked me to do so. I'm saying because I am from Selangor. I am from PJ. Okay, I have seen, I've known, and that particular temple is a temple that we always go to. So this area you cannot separate it. We are in Selangor. We live in a different frequency. We think everything is equal. We think that every race must be respected, and that is the one that moving Pakatan forward, definitely. Okay. Right? Any other? Yes, Emmanuel from Malay Mail. It's Monday now. Yeah. If he loses on Wednesday, what is your stance? Are you satisfied? Are you happy? Are you still expecting an apology? Because if he loses on Wednesday, you get what you want. He didn't really get enough votes. But will you put this to bed, or will you see the next 5 years? You know, once he loses, he's not representing the Indian and all those that love harmony-loving people. So that's fine, because the court have fined him. That's fine. But he cannot represent 108 Shah Alam. That's for sure. So we will definitely get down to the ground, make sure every voters knows that. Correct.
You mentioned, I mean, your first objective is for him not to win. So, yes, let's just say Thursday not to morning- represent us. Yes, Correct. Represent. If he doesn't win, he won't be representing. yes, you. correct. So come Thursday morning, let's just say he loses. You also brought this further where your sentiments go against MIC. So my question to you is, on Thursday morning until the next election, will it be will this issue resurface again if somebody of that sort gets elected, or will you push for an apology maybe by Sunday so that we can put this to bed and not see it in the next 5 years? I'm just asking. Oh, okay. What is your move if, like, say you get what you want, he doesn't win? Okay, for us, our objective is very clear that he do not have a credentials or credibility to represent the multiracial society, especially the Hindus and Indian period. Okay, after that, he can go by his own life and whatever he do. But at the time that he's again representing Hindus, he will be, every time that he try to represent Indian or Hindus, he will be denied in any form. If He apologizes? Huh? No, it depends on him. We don't want to force him, because if he repented Yeah. and he regret what he have done, no problem. Too We late. always accept the apology. But now it's too late for him to seeking apologies from me. From Yeah, us. it's 11th hour, and I think 11th hour. the only way that we can put this whole thing to rest is by denying him the victory. That's it. That's all. I think the Hindus will be very happy. That's the biggest punishment for him, before representing. Yeah. Okay, so he loses the elections. What is the next step if he comes forward to you? Let's solve this problem. Let's put it to bed. What is your strategy? Apologize publicly, yes, apologize. So it's just an apology. What goes? And the next move, it depends on the Dato itself. If you want to mend the relationship with the Indian and Hindus, it's up to him. But as far for us, okay, with this defeat in GE14, end of story. Damage is happened. Yeah. So, How about your sentiments towards MIC? Because like how my Oh, we will take that for definitely for further than GE14, because this exactly the DNA of MIC. Every time that we have a problem, they will not stand for us. They will just follow the whole gang, or they just follow what the master says. And if the master says shut up, they will just shut up. And this time, I really challenge Dr. Subra. I've been giving a lot of interviews challenging Dr. Subra. Dr. Subra, please, come up and make sure your candidate, Datuk Azhari, apologize to the Hindus. I'm sure he cannot do it. I will throw the challenge to Dr. Subra if he can do that. We have about, I think, 2 days. about 44 hours, so he can do that. Sir, still doesn't answer my question. Hypothetically, Okay. if he loses the election and he offers you a solution, and okay, let's just say Datuk Subra comes forward and he does as you request, will we see this being brought up 5 years later? Because if we see it again, you are going to be addressed the same question. The issue why you bring up in. Excellent. I think we got what you're trying to ask. Okay, there's two things. First of all, as far for us, the solution is defeat him in GE14. That's for us. For him, okay, whether he comes up and publicly apologize for the incident, I think like any other Malaysian, the best thing for a person is to forgive and forget. We are ready to do that. But forgiving, trying to ask for forgiveness based on trying to, have a strategy to win your election might not be. 11th hour will not work. Okay, right now the only solution that we see possible is to make sure that KHALID, re-elected. That's it. And after that, whether Dr. Subra or MIC, institution, or Datuk Azhari want to come forward and put a solution, is totally up to them. For us, this will be it. And when they come and trying to close this issue once and for all, voila, we will be ready to solve that. Okay, so if he apologizes to you on Sunday and he gets nominated in the next general election, will this happen again? We'll take it then. Yeah, I mean, but he has apologized. We don't want this kind of leaders. Yeah. Yes, I mean, see, there's certain things, brother. There's certain things is a credibility.
Okay? I understand Yeah. the question of credibility, but okay. Hypothetically, why we have to speculate so much? I think we put to rest that because you are putting a lot of speculation. When things come, let's see what's the sentiment of the Hindus then. Because a person, after 20 years, you don't go back and try to sit and pass your SPM. That's possible, but how many people will do that? So when things happen, we'll take it there. There's no need for speculation. At the 11th hour right now, the only one objective is very, very clear, that put YB Khalid back to the office. That's it. Why that we totally strongly deny this person? This person has no place in Malaysia, in multiracial, for his racial activity, racial sentiment, and everything that he invoked in 2009. Until today, the price is 1,000. I actually, in my interview, I said, if I were to do that, the same thing, I cut a head of a pig and put it in a wrong place, will I be can represent a Malaysian? Of course, we will not do that. But if so, he loses his credibility. Until now, he haven't apologized. His apology is by the statutory only 1,000 ringgit. If I can do that, there's a lot of people will be willing to pay 1,000, do a lot of things. So he has no credibility and should not be representing Selangor in any form or shape. Definitely Selangor government itself. Government itself will not condone such candidates. And very straight answer for you, brother. If Barisan Nasional top leaders, they have brain, they won't choose this kind of leaders. Next G, definitely it's a non-winnable candidate, and they are wasting so much of money. I don't know. Maybe they have so much of money. If they still want to choose this kind of leaders, I think they have no brain. That's all. Okay. So we put a stop for that question. I think. Okay. I've got two more issues. Satu pasal isu polis anjing ni. The spanduk that was put at the IPD pada hari undi awal. Actually, somebody put this spanduk. Inshallah. Inshallah. In front of the IPK. Wow. Saying that I say that the police Malaysia adalah pro, and the police are voting at that time. So saya nak buat PC pasal ni. Nombor dua, saya nak bawa isu kenyataan berhubung dengan memali yang Tun Mahathir ada sebut. Yep. So okay. Thank you, YB. Okay, thank you. Okay. Dia pasal kau tidak akan payah betul. Okay. Ambal sikit. Adi. Okay. If you don't mind, we can have coffee or Ambil gambar tu. Kata ini. Asam bawah setengah atas. Yang boleh di bawah. Asam bawah. Kena. Itu rumah. Boleh pegang tadi tu yang kertas tadi tu. pegang gambar ni. Pegang gambar. Silakan budak-budak. Tak ramai. Dia kena ambil nama. Dah pangan. Okey. Kena tengok. Bagus. Sini. Ya, bang ya. Yeah. Mural dia. Way taller than me. I'm stand behind. Aku belakang kau apa? Aku nampak. Ambil dulu. Dia bagi. Ini macam mana? Ya, saya belum Okey, seorang-seorang. Okey. Jangan risau. Beri masa untuk semua ambil gambar. Okey. Sekarang kalau ada yang nak tanya saya pasal isu ni pun boleh juga. Okey. Ya, jangan lah. Okay, alright. We support. Okay, we support Calon Parlimen Shah Alam P108 YB mantan YB Khalid Abdul Samad. Yes. Boleh sikit. Bagi sikit. Okey. Dia tunggu.
Okey. Jap. Okay. Alright. Okay. Alright. So, thank you. Alright. Thank you. Mantan Youth Leader, National yes, 012 Pertama paper seorang sedang ada memali dan isu memali berhubung dengan apa yang Tuan Mahathir sebut. BT kan ada. Azhari. Sorry, apabila yang Malaysian actors pun tak tahu. Satu lagi. Okey. Laporan. Mungkin mesti keluar dulu kan. Short form satu saja ya. Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you. So saya ni satu nama pusat sosial. This is cut, but let me write down. Kesenangan. Okay, alright. Ambil shot. Dah turun. Polis dah turun. Yang dah start ni. Wami is my NGO. Oh yeah, that's a big group. Exactly the number. Dah settle lagi. Bacunya. Be exact. Ni dari mana? Okay, we have a group that all NGOs supports
issue against Azhari. And there is actually a hundred of Lamanya. just want to make sure the voice out is all. Oh, I know. Yelah. Okay, isu yang kedua pada hari ini adalah spanduk provokasi yang gila-gila lah, yang telah dipasang pada hari undi awal, yang kalau tak silap saya pada hari Sabtu yang lepas, di pagar berhampiran dengan pintu masuk IPK dan IPD, yang mana dalam spanduk itu ada gambar saya dan kata-kata Polis Malaysia anjing. Ini satu daripada dua spanduk. Satu lagi spanduk yang dengan gambar saya juga, tapi spanduk itu telah dibakar, ya, dan mesejnya adalah lebih kurang sama. Polis Malaysia adalah anjing kerajaan. Polis Malaysia adalah anjing kerajaan. Lebih kurang begitulah, ya. So bila saya pergi ke pusat IPK untuk memantau dan melihat proses undi awal, saya telah diberitahu oleh pihak polis mengenai spanduk ini, ya. Dan mereka sendiri mengatakan bahawa diorang pun yakinlah ianya bukan saya yang pasang, kerana takkanlah saya nak pasang spanduk macam ni semasa hari polis mengundi, ya. So saya pun buat polis report untuk menafikan bahawa saya terlibat, dan ianya merupakan satu tindakan yang jelas mempunyai agenda politik untuk memburuk-burukkan diri saya, ya. Saya dapati laporan mengenainya ada dalam utusan Malaysia. Utusan Malaysia dia menunjukkan spanduk ini. Lepas tu amaran daripada pihak polis dan bekas polis jangan provokasi. Tetapi yang anehnya, mereka tak menyatakan bahawa penafian saya, bahawa saya terlibat dalam memasang ataupun mengeluarkan spanduk ini. Memberikan gambaran yang agak samar, ya, kabur. Sama ada amaran itu ditujukan pada saya ataupun ditujukan pada orang lain, ya. Sedangkan sememangnya kerja pasang spanduk yang seperti ini pada hari polis mengundi di IPK dan IPD polis semestinya kerja yang teramat bodoh lah, ya. So saya pun telah buat report polis dan meminta supaya polis siasat siapa yang terlibat, dan saya difahamkan bahawa siasatan telah pun sedang dijalankan, dan pihak forensik mengambil fingerprint lah atas spanduk-spanduk yang telah dipamerkan di hadapan pintu masuk IPK dan IPD, ya. So ini merupakan corak politik murahan yang ingin mengelirukan mereka yang mengundi, ya. Kita sebenarnya politik demokrasi ini kita nak supaya orang buat pilihan berdasarkan maklumat yang tepat. Bukan kita nak main jahat dan main kotor, memfitnah pihak lawan kita, ya. Ini jelas usaha memfitnah diri saya oleh mereka-mereka yang menyokong pihak yang satu lagi, ya. Ataupun yang dua lagi, ya, bukan satu lagi, dia dah dua lagi.
siapa yang buat, kita harap pihak polis akan dapat berjaya untuk menyiasat dan memberikan keputusan. Okey. So saya harap tuan-tuan akan siarkan penafian saya terhadap spanduk ini. Maybe how fast was it taken down? Almost immediately lah actually. So bila saya pergi pun dah spanduk tu dah tak ada dah. Ya. Tetapi saya mungkin dia orang pasang belah malam, pagi-pagi tiba-tiba nampak spanduk, tapi dia terpaksa tunggu pegawai lah mungkin ya, pihak polis untuk mengarahkan supaya ia diturunkan. Okey. Tapi IPD yang mana? Yang Shah Alam. So IPD dan IPD Shah Alam. Tempat yang mereka mengundi sama ada nak pangkah saya ataupun tidak. Ya. So mungkin kalau nak kempen untuk nak dapat undi polis, mungkin ini satu cara yang baru, saya tahu lah. Ini memang kerja gila lah. Okey. Yang isu yang terakhir ialah berhubung dengan sekarang ni yang sedang diviralkan, ucapan Tun Mahathir di lembah pantai, di mana Tun Mahathir mengatakan bahawa mereka yang terbunuh di Memali bukan mati syahid tetapi mati kata. So Tun Mahathir semenjak mengeluarkan kenyataan itu telah pun meminta maaf. Dia pun telah pergi ke kubur syuhada Memali dan berjumpa juga dengan keluarga mereka-mereka yang menderita korban ya, iaitu yang golongan syuhada Memali itu ya. Saya menganggap bahawa mungkin dalam keadaan berceramah dan sebagainya, dengan segala provokasi yang dilakukan terhadap diri beliau, mungkin Tun Mahathir terlepas cakap, dan oleh kerana itu almost immediately lah he apologize. So we accept his apology ya. Hanya yang saya nak jelaskan di sini ialah that was a personal statement. As far as PH Pakatan Harapan is concerned, dan khususnya amanah, kita menganggap bahawa peristiwa Memali itu sememangnya perlu diadakan siasatan yang lebih lanjut ya. Dan saya yakin bahawa maklumat yang tidak tepat telah diberikan kepada pihak anggota keselamatan, sehingga mereka telah menghantar bukan berpuluh ya, tapi beratus anggota keselamatan yang bersenjata penuh untuk mengepung dan akhirnya menyerang rumah Ustaz Ibrahim Mahmud ya, Ibrahim Muhammad ya, ataupun Ibrahim Libya lah yang kita namakan ya. So kalau kita buat siasatan tu, kita nak tahu apa maklumat yang diperolehi oleh polis sehingga mereka bertindak seolah-olah nak menyerang satu kubu komunis yang bersenjata ya. Siapa yang memberikan maklumat itu dan kenapa ianya berlaku? Dan bagi saya merasakan operasi itu bukan diatur oleh ahli politik ya. Sama ada Tun Mahathir ke ataupun Musa Hitam ke, tetapi apabila ada maklumat yang diperolehi yang mungkin memberikan gambaran bahawa ianya bagaikan sarang komunis ataupun pelampau agama yang siap bersenjata ya, maka operasi itu diatur oleh pihak polis berdasarkan pada maklumat yang sedemikian rupa ya. Kalau kita masih ingat lagi apa yang telah berlaku selepas serangan itu, mereka kosongkan perigi ya. Perigi pun dikosongkan, nak cari senjata dalam perigi itu ya. Walaupun mungkin selepas itu didapati segala maklumat yang diperolehi lebih awal tidak tepat, maka akhirnya mereka cubalah buat sedikit cover up dengan adanya tangkal lah, adanya parang lah dan sebagainya. Tetapi ada tangkal, ada parang pun tidak menjustifikasikan satu operasi yang sebesar itu ya. So I am sure they must have had they were wrongly informed, they must have had wrong information, wrong what do you call it, intelligence, ataupun yang sengaja diselewengkan oleh pihak-pihak yang tertentu ya. So bagi kami khususnya
yang daripada amanah. We want to give closure. Kita nak beri satu penyelesaian dan kesimpulan kepada isu memali ini dengan diadakan satu siasatan yang bebas, yang tidak berpihak, supaya keadilan dilakukan terhadap mangsa yang terkorban dan juga pegawai-pegawai polis yang turut terkorban. So let the true story be known. Kena adalah investigation, pasal banyak sangat cover up, banyak sangat campur tangan ahli politik, kepentingan politik dan sebagainya. Apabila Pakatan Harapan ambil alih, pihak amanah, we will push for that, bukan dengan tujuan untuk nak cari kesalahan, tetapi untuk mengetahui cerita yang sebenarnya. Nombor satu. Nombor dua, kita akan juga membuat siasatan dan meminta Royal Commission of Inquiry berhubung dengan kes pembunuhan Altan Tuya. So jangan anggap bahawa hanya memali, tapi kes Altan Tuya yang mana walaupun kita tahu yang si Sirul dan si siapa nama seorang lagi tu, si Azila telah melakukan pembunuhan itu, tetapi pihak pendakwa tidak berminat untuk mengetahui siapa yang mengarahkan. So ini menjadikan peristiwa ini masih lagi tidak selesai dengan baik dan dianggap tergantung. Begitu juga RCI berhubung dengan pembunuhan Ahmad Hussein Najadi, iaitu pengurus ataupun pengasas bank M-Bank yang telah dibunuh. Yang walaupun seorang Samseng Cina telah pun didapati bersalah dan dipenjarakan. Kalau tak silap saya, dia alung ke ataupun tarik kereta punya orang ke apa ke. Tetapi kita merasakan bahawa kes itu juga belum selesai, kerana siapa yang mengarahkan Samseng itu untuk membunuhnya juga tidak diperolehi dengan meyakinkan. Dikatakan atas sebab perbalahan mengenai tanah, tokong lah, apalah, tak munasabah, sampai orang nak bunuh oleh kerana itu. So ini juga kita menganggap bahawa Samseng itu adalah a paid assassin, dan kita kena usaha untuk mengetahui siapa yang mengupah untuk almarhum Ahmad Hussein Najadi ini dibunuh. So RCI yang akan ditubuhkan selepas Pakatan Harapan mengambil alih adalah bertujuan untuk menyelesaikan dan mendapatkan satu kesimpulan dan keputusan yang baik dan mantap berhubung semua kes-kes yang masih lagi dipertikaikan dan dipersoalkan oleh rakyat jelata. So itu saya nak jelaskan. Okey. Baik. Ada apa-apa soalan? YB, dalam isu memali itu, maksudnya YB Tuan Mahathir ketika itu menerima maklumat salah daripada perisikan polis tu macam mana? Saya rasa polis yang mendapat maklumat yang salah. Polis dapat pasal bila dia, mungkin Mahathir kata pergi tangkap, mungkin Mahathir ke musuh hitam ke, saya pun tak tahulah. Kita kena buat RCI lah untuk kita nak investigation lah untuk nak dapat kan. Mungkin Mahathir kata pergi tangkap Ibrahim Libya, tapi polis bila dia nak buat operasi tu, dia susun dia punya tindakan berdasarkan pada intelligence yang dia perolehi. So mungkin polis, bukan Mahathir yang susun operasi itu. So it was a police operation. So the information yang polis dapat, tu yang kita nak tahu. Apa yang dia dapat, kenapa dia hantar sampai beratus, bukan berpuluh, beratus anggota keselamatan siap bersenjata api untuk menangkap seorang. Kerana mereka diberikan gambaran bahawa ianya merupakan kubu pengganas yang sarang komunis, apalah, dan itu yang kita nak siasat, nak tahu, because it just doesn't make sense. You nak tangkap Tok Guru Kampung, you hantar sampai beratus anggota keselamatan siap dengan
kalau tak silap saya lah, dia punya armored armored car, armored personal carrier dan sebagainya. It just doesn't make sense. Okay, so banyak yang perlu buka dan dicarikan penyelesaian, bukan untuk tujuan nak membalas dendam ataupun nak menyalah mana-mana pihak, tetapi at least in respect lah, menghormati mereka-mereka yang terkorban. Cerita sebenarnya perlu diketahui. Okay, tak ada soalan, no question. Alright, okay, okay, baik. Sorry, one question, sorry. The RCI siapa yang akan mengganggu kota ini? Tak tahu lagi lah tu, kita tunggukan, kita cari lah. No, not yet. We'll do first things first. Kita settle this election, we win it, then we talk about how to handle all these issues. Tapi kita menyatakan lebih awal bahawa memang isu-isu ini adalah isu-isu yang kita anggap sebagai non-settled, unsettled. These are unsettled issues that we have to settle, and we want to settle it in the most just manner, where we put up an RCI which is non-partisan, unbiased, fair, to find the truth. Bukan untuk nak jadi political punya bahan politik untuk nak memburukkan mana-mana pihak. We just want to know what actually happened, because we have so many questions unanswered. We just don't understand how and why it happened in that manner. Okay, saya buka soalan yang selain daripada apa yang saya sebut, kalau ada. Sorry, but we just to confirm, the banners defaming you only two. There were two banners. So one and one. Yes, one and one. There were two banners. But both the same, I think. Yes, both there. Right. When I was there, the first one dia kata dah ada bakar. Saya tak tahu siapa yang bakar lah. I assume pihak polis yang sembunyikan bakar ke apa. Tapi the second one, it was still available. This is one in IPK, IPD, sir? IPD, because the IPK and IPD are side by side. Oh yes. So the entrance is the same. So dia punya spanduk tu, dua-dua tu berhampiran at the entrance, to greet the police who come to vote, supposedly. Okay. Alright, ada apa-apa isu, soalan tambahan pasal golongan yang datang tadi, seperti mana yang saya sebutlah, bukan saya yang manggil dia orang yang hubungi saya, minta saya susunkan PC, dan sebenarnya dia orang sedang bergerak sekarang ini pun. Pada hari yang dia orang hubungi saya, dia orang kata dia orang pun dah berhubung dengan kumpulan-kumpulan lain di sini, dan dia orang bergerak di kalangan masyarakat India untuk kempen supaya Azhari ini ditolak. Dan saya ingat pada seminggu yang lepas, selepas saja penamaan calon, ada juga wartawan yang tanya saya lah tentang kes Azhari dan yang dia terlibat dalam kes ini dan sebagainya. Nasihat saya pada dia ialah dia minta maaf. So he should have done that lah. He should have made a public apology, and maybe at that time his apology would have been received lah. Tapi malangnya dia tidak. Pasal kita tak nak lah benda-benda macam ni. Saya rasa orang, bukan sekadar orang Melayu, orang Hindu rasa dihina. Saya rasa orang Melayu, Shah Alam pun, orang Islam pun, kita tak terima lah tindakan yang sebegitu rupa. And we don't treat animals or animal punya carcasses or parts of their anatomy of the animal in such manner lah. Kita tak adalah nak pijak-pijak kepala anjing ke, kepala kucing ke, kepala kambing ke apa. I mean, apa buat tindakannya macam tu. Memang tak boleh diterima lah. Okay, so to clarify, so I'm not kalau ada orang kata I'm menggunakan isu ni ke apa ke, it was at their request. Okay. Alright, baik. So, terima kasih. So, siapa yang ada masa dijemput hadirlah kat junction 11, Tun Daim, most probably dia datang untuk nak endorse the Pakatan Harapan punya candidates. Junction 11 tu is at section 11 nearby. Okay? Okay, baik.